apabila nama NASA disebut. Kebanyakan orang segera membayangkan roket, satelit dan angkasawan yang menjelajah ke luar angkasa. Namun ramai yang terlupa bahawa huruf pertama dalam nama NASA sebenarnya mewakili perkataan aeronautics. Sejak awal perubahannya, fokus terhadap bidang penerbangan ini tetap kukuh, sama seperti ketika NASA mula-mula dibentuk. Malah sebelum manusia menjejakkan kaki ke bulan, NASA dan pendahulunya, NACA, telah menjalankan pelbagai kajian yang menjadi asas kepada teknologi penerbangan moden hari ini. Sejarah aeronautik Amerika banyak bergantung kepada siri pesawat eksperimen yang digelar X-Planes. Pesawat ini dibina untuk menguji dan menilai idea-idea baru dalam reka bentuk aerodinamik dan teknologi penerbangan. Astrolab membawa anda jet hypersonik paling senyap di dunia. Assalamualaikum dan salam angkasa dari Astrolab. Sekilas fakta, setiap pesawat X-Plane membawa misi khas yang bertujuan menolak sempadan keupayaan manusia dalam penerbangan dari padang pasir California. Pesawat-pesawat ini telah membuka jalan kepada kemajuan besar seperti sayap delta, pesawat tanpa ekor serta teknologi penerbangan supersonik. Konsep kelajuan supersonik bermaksud pesawat terbang melebihi laju bunyi sekitar 1,225 km/jam di aras laut. Skala kelajuan ini diukur menggunakan nombor Mach yang membandingkan kelajuan pesawat dengan kelajuan bunyi. Penerbangan pada Mach 1 ke atas dikategorikan sebagai supersonik, manakala kelajuan 5 kali ganda lebih pantas daripada bunyi dipanggil hypersonic. Sejak penerbangan bersejarah Chuck Yeager pada tahun 1947 menggunakan pesawat X-1, pelbagai generasi X-Planes telah dicipta untuk memahami aerodinamik dan cabaran fizikal ketika bergerak melebihi kelajuan bunyi. Namun, tidak semua pencapaian ini membawa hasil yang mudah diterima masyarakat. Setiap kali sebuah pesawat melanggar penghalang bunyi, udara di hadapannya termampat dan menghasilkan satu letupan kuat yang digelar sonic boom. Bunyi letupan ini boleh didengar jauh di daratan di sepanjang laluan pesawat, menyerupai dentupan guruh atau letupan bom kecil. Walaupun bagi juruterbang dan saintis, bunyi itu melambangkan kejayaan teknologi, bagi penduduk di bawahnya, ia membawa gangguan yang serius. Getaran, retakan pada tingkap dan gangguan terhadap struktur bangunan. Masalah bunyi ini menjadi sebab utama mengapa penerbangan supersonik komersial dilarang di atas daratan Amerika Syarikat sejak tahun 1973. Hanya penerbangan ketenteraan tertentu dibenarkan, itu pun dalam kawasan khas. Dalam tempoh tersebut, satu-satunya pesawat penumpang yang mampu terbang dua kali lebih laju daripada bunyi ialah Concorde. Pesawat British Perancis ini mula beroperasi pada tahun 1969 dan mampu membawa penumpang dari Eropah ke Amerika dengan kelajuan Mach 2. Ia begitu pantas sehingga penumpang yang berlepas ketika matahari terbenam di London boleh menyaksikan matahari terbenam sekali lagi apabila tiba di New York. Namun keindahan itu hanya dinikmati di atas lautan kerana bunyi sonic boom terlalu kuat untuk dibenarkan di atas darat. Kos operasi yang tinggi dan laluan yang terhad akhirnya memaksa Concorde ditamatkan perkhidmatannya pada tahun 2003. Walaupun begitu, pengalaman yang diperoleh daripada Concorde dan ujian awal X-Planes membuka jalan baru. Saintis NASA menyedari bahawa masalah bunyi sebenarnya boleh dikawal melalui bentuk badan pesawat. Dengan kemajuan komputer dan simulasi aerodinamik pada abad ke-21, mereka percaya bahawa teknologi masa kini mampu mencipta pesawat yang bukan sahaja pantas tetapi juga senyap. Inilah titik kelahiran projek paling berani NASA dalam dunia penerbangan moden, X-59 Quest, singkatan kepada Quiet Supersonic Technology. Projek ini dijalankan di bawah misi khas bernama Quest dengan dua objektif utama. Pertama, mereka mahu membina sebuah pesawat supersonik bersaiz sebenar yang menghasilkan bunyi di tanah tidak melebihi kekuatan hentaman pintu kereta yang ditutup. Kedua, selepas pesawat itu diuji, ia akan diterbangkan di atas beberapa bandar di Amerika untuk menilai sejauh mana masyarakat menerima tahap bunyi yang terhasil. Data tersebut akan diserahkan kepada agensi penerbangan antarabangsa seperti FAA dan ICAO dengan harapan dapat mengubah undang-undang lama yang menghalang penerbangan supersonik di darat.
pesawat X-59 dibangunkan oleh pasukan Lockheed Martin Skunk Works yang kumpulan jurutera yang terkenal dengan projek berprofil tinggi seperti SR-71 Blackbird dan F-117 Nighthawk. Reka bentuk X-59 sangat berbeza daripada pesawat lain. Ia mempunyai panjang keseluruhan 29.5 meter manakala muncungnya sahaja menjangkau kira-kira 12 meter, hampir 40% daripada keseluruhan panjang badan. Muncung ini direka sangat tirus bagi membelah udara secara berperingkat supaya gelombang tekanan tidak bergabung menjadi satu letupan kuat. Sayapnya pula selebar 9 meter, kecil dan condong ke belakang bagi mengekalkan kestabilan ketika bergerak melebihi Mach 1. Ia bertujuan melambatkan pembentukan gelombang kejutan pada hujung sayap dan mengurangkan drag transonik, rintangan yang meningkat secara mendadak apabila menghampiri Mach 1. Ia juga meningkatkan kestabilan aerodinamik supaya pesawat tidak bergetar atau hilang kawalan pada kelajuan tinggi. Kebanyakan pesawat supersonik mencipta corak tekanan udara berbentuk huruf N yang menyebabkan dua letupan kuat, satu di hadapan, satu di belakang. Namun X-59 direka untuk menukar corak itu menjadi bentuk gelombang lembut menyerupai ombak sinus supaya bunyinya di tanah kedengaran seperti tam, lembut, bukan boom yang memekakkan telinga. Untuk memastikan reka bentuknya mampu mencapai matlamat ini, jurutera NASA menggunakan ribuan simulasi komputer berprestasi tinggi bagi menala setiap lengkung dan sudut badan pesawat. Menariknya, X-59 juga merupakan pesawat pertama yang tidak mempunyai tingkap depan. Juruterbang tidak melihat dunia secara langsung tetapi melalui sistem kamera berdefinisi tinggi yang dipanggil External Vision System. Sistem ini memaparkan pandangan hadapan pada skrin di kokpit, memberikan ilusi seolah-olah juruterbang masih melihat keluar seperti biasa. Ini penting kerana hidung pesawat yang panjang menghalang pandangan terus ke depan. Untuk menjimatkan kos, NASA menggunakan beberapa komponen sedia ada daripada pesawat lain. Kanopi pesawat diambil daripada model T-38. Gear pendaratan daripada F-16 dan enjinnya ialah General Electric F-414 yang digunakan dalam jet pejuang FA-18 Super Hornet. Dengan gabungan teknologi sedia ada dan reka bentuk baru, X-59 dijangka mampu terbang pada kelajuan Mach 1.4, iaitu sekitar 1,488 km sejam dengan bunyi hanya 75 desibel di tanah. Sebelum pesawat sebenar diterbangkan, NASA membangunkan simulator penuh berdasarkan plan sebenar pesawat. Simulator ini membolehkan juruterbang menguji sistem kawalan dan mengenal pasti masalah reka letak sebelum pesawat dibina sepenuhnya. Apabila pesawat sebenar siap, ujian awal akan dijalankan secara berperingkat di Pangkalan Angkatan Udara Edwards, California. Di sana, X-59 akan melalui fasa kuasa ujian enjin, pergerakan di landasan dan akhirnya penerbangan pertama. Untuk mengesahkan tahap kesenyapan yang dijanjikan, NASA akan meletakkan rangkaian alat rakaman bunyi sepanjang 30 hingga 100 km di tanah. Data daripada alat ini akan menunjukkan bagaimana bunyi tam tersebar di pelbagai jarak. Mereka juga akan menggunakan teknik khas yang dinamakan Schlieren Imaging, satu teknologi optik yang membolehkan saintis melihat gelombang kejutan yang terbentuk di udara melalui perbezaan cahaya. Melalui teknik ini, bentuk sebenar tekanan udara yang keluar dari X-59 dapat dianalisis dan dibandingkan dengan hasil simulasi komputer. Selepas fasa ujian makmal selesai, NASA akan memulakan fasa seterusnya yang dinamakan Community Overflight Phase. Dalam fasa ini, X-59 akan terbang di atas bandar-bandar kecil terpilih di Amerika Syarikat. Penduduk di kawasan itu akan menjadi sebahagian daripada eksperimen. Mereka akan diminta melaporkan tahap bunyi yang mereka dengar, sama ada kuat, sederhana atau hampir tidak kedengaran. Data daripada ribuan responden ini akan digunakan untuk membina piawaian bunyi baru bagi penerbangan supersonik masa hadapan. Jika orang awam menerima tahap bunyi ini, ia boleh membuka jalan kepada penerbangan supersonik komersial di atas darat. Kejayaan X-59 bukan hanya bermakna satu pesawat senyap berjaya dibina, tetapi juga menandakan kembalinya era kelajuan dalam penerbangan. Sejak awal abad ke-20, manusia sentiasa berusaha untuk terbang lebih tinggi dan lebih pantas. Namun sejak larangan sonic boom pada tahun 1973, dan kelajuan penerbangan seolah-olah terhenti. NASA berharap dengan kejayaan X-59, dunia akan kembali ke zaman di mana setiap dekad membawa kemajuan baru dalam teknologi penerbangan. Kali ini,
tanpa gangguan bunyi atau kesan negatif kepada penduduk di bumi. Apabila pesawat ini akhirnya terbang buat kali pertama dan melepasi halaju bunyi tanpa menghasilkan letupan, ia akan menjadi detik bersejarah dalam dunia aeronautik. Ia bukan sekadar penerbangan ujian tetapi simbol bahawa manusia telah berjaya mengatasi halangan alam menggunakan sains dan inovasi. Jika Concorde dahulu menakluki langit dengan bunyi, X-59 pula akan menakluki langit dengan kesenyapan. Apabila kelak manusia mampu terbang dari satu benua ke benua lain dengan kelajuan supersonik tanpa gegaran dan tanpa bunyi yang mengganggu, dunia akan mengingati titik permulaan revolusi itu, padang pasir kering California di mana NASA dan Lockheed Martin membuktikan bahawa masa depan penerbangan tidak lagi diukur dengan kelajuan semata-mata tetapi dengan keheningan yang sempurna. Berikan pendapat anda, jangan lupa like, komen, share dan subscribe. Astrolab signing off from space.